السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sadaqallahul azim. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur ke hadrah Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala dengan i'anah, yakni pertolongan daripada Allah. Allah himpunkan kita pada malam ini di dalam rumahnya. Mudah-mudahan perhimpunan ini di dalam keredaan Allah dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya meneruskan pertemuan ini dengan tuan-tuan semua, terlebih dahulu saya ingin membetulkan apa yang disebut oleh MC kita, iaitu saudara Mazlan kita. Pertama, saya bukan tuan guru, ustaz pun bukan. Saya tuan-tuan panggil saja dengan nama Ahmad Rizam bin Ghazali. Hak yang tuan guru tu ayah saya, hak yang ustaz tu ayah saya, hak yang alim tu ayah saya, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Hak yang baik tu ayah saya. Saya ustaz pun bukan, tuan guru pun bukan, saleh pun bukan, semua bukan. Jadi saya mai pada malam ni di masjid tuan-tuan sekadar menghubungkan silaturahim. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya menasihati diri saya sendiri, malam ni saya nak ajak tuan-tuan sempena bulan Maulid ini kita baca selawat. Tapi selawat yang saya nak baca ni tuan-tuan adalah selawat azamiyah. Mana yang tahu selawat azamiyah ini, ikutlah saya pelan-pelan. Mudah-mudahan dengan kita membuka majlis kita dengan selawat kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moga-moga kita dikasihi oleh Allah. Seperti mana janji Allah dalam Al-Quran, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka binuri wajhillahil azim alladhi mala'a arkana arshillahil azim وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم
في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا رب روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. Alhamdulillah, syukur dengan Allah. Mudah-mudahan selawat yang kita baca ni diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan disambut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah jadikan kita ni tuan-tuan supaya kita jadi hamba dia. Allah ciptakan kita dalam dunia ni bukan sekadar makan, minum, cari harta, kemudian berkahwin, hidup, tetapi Allah kurniakan kepada kita kehidupan ini supaya kita dapat bermujahadah untuk mempertahankan iman dan Islam kita. Kita tak macam sahabat-sahabat dan orang Islam terdahulu. Kita tak perlu mujahadah untuk mendapatkan iman dan Islam. Tetapi kita perlu mujahadah untuk mempertahankan iman dan Islam. Kita lahir saja, terus kita digelar sebagai seorang mukmin dan digelar sebagai seorang Muslim. Tidak seperti mana sahabat-sahabat Nabi, mereka bermujahadah mencari iman itu. Mereka bermujahadah untuk mendapat gelaran mukmin dan gelaran Muslim. Kita tengok macam mana susahnya mereka. Sayyidina Bilal bin Rabah berusaha bermujahadah untuk mendapat gelaran seorang Muslim dan seorang mukmin. Badan dia habis tuan-tuan, luka, sakit, sehingga kan cerita ni masyhur. Nak dapat title sebagai seorang mukmin dan seorang Muslim itu, cerita ni masyhur, sehingga kan dia diseksa, batu panas, batu yang besar dia letakkan di atas dadanya di tengah padang pasir yang panas. Kita tak perlu benda tu, kita tak lalu pun benda tu, kita tak ada kesusahan pun. Lahir saja kita terus diazankan pada telinga kanan kita dan diiqamahkan pada telinga kiri kita. Cukup senang dan cukup mudah kita nak dapat gelaran sebagai seorang Muslim, gelaran sebagai seorang mukmin. Tetapi kita berada di zaman yang mutaakhirin. Kita perlu mujahadah untuk mempertahankan gelaran ini sebagai seorang Islam, sebagai seorang mukmin. Kita kena bermujahadah sungguh-sungguh. Kita tidak seperti mananya keluarga Yasir yang dibunuh seorang.
Kita tidak seperti mana ashabul Rasul yang lain. Mereka hatta pada zaman Sayyidina Rasul ketika di Mekah, mereka tak boleh nak makan, dicatu makanan, jual pun tak mau. Orang kafir Quraisy tak mau jual dengan orang Islam. Sehingga kan ada riwayat mengatakan pada ketika itu sebahagian daripada orang Islam mereka pergi cari roti-roti yang kering di dalam tong-tong sampah, bekas daripada sisa-sisa makanan orang kafir Quraisy. Mereka jumpa, mereka sapu, bersihkan, mereka makan. Kita tak sampai tara tu tuan-tuan, untuk mendapatkan iman dan Islam ini. Kita tak lalu pun kesusahan ini. Kita tak pernah lalu untuk Islam dan untuk mendapatkan iman. Kita tak pernah lalu pun. Kita cuma lalu kesusahan hidup. Kita nak cari rezeki susah, nak makan susah, nak sekolahkan anak susah, nak buat rumah susah. Tapi kesusahan pada agama kita tak pernah lalu. Sebab itu, jika besok kita ditanya oleh Nabi SAW, apa tanda cinta hang padaku? Kita nak jawab apa? Kalau ditanya kepada Sayyidina Bilal bin Rabah, Sayyidina Bilal boleh tunjukkan kesan-kesan luka pada badannya. Kalau ditanya kepada Sumayyah, Sumayyah kata, aku sampai tewas, aku sampai syahid, dibunuh oleh kafir Quraisy kerana mempertahankan iman dan Islam. Kalau ditanya kepada keluarga Yasir, dia akan bagi tahu macam tu. Dan jika Nabi tanya kita, apa yang kita boleh jawab? Dan apa kesungguhan kita untuk membuktikan kasih kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan, Allah terlalu sayang dekat kita. Walaupun kita buat kejahatan, kemaksiatan, kita lupa dengan dia. Dia tak pernah lupa dengan kita. Walaupun kita lalai dengan dia, dia tak pernah lalai dengan kita. Kita lalai dengan Allah, lalai mengingati dia, dia tak pernah lalai dengan hambanya. Kita tetap boleh makan 3 kali sehari ya. Walaupun kita tak baca Quran, kita tak selawat, kita tak zikir, kita tak buat apa pun, tetap dia tak lalai dengan kita. Ketika kita sakit, kita minta sihat dengan dia, dia bagi sihat. Ketika kita susah, kita minta keluar daripada kesusahan, dia kabulkan doa kita. Tapi kita tetap tak mempedulikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam erti kata, tuan-tuan, Allah ni tak mau banyak pun dengan kita. Allah tak mau banyak dengan kita. Allah mau kita jadi orang baik ya. Allah mau kita beriman. Allah mau kita jadi orang Islam. Dan Allah mau kita jadi orang saleh. Walau siapa pun kita. Siapa pun kita, apa kedudukan kita, di mana tempat kita, bermujahadahlah jadi orang saleh. Sebab itu tuan-tuan, apa yang disebutkan oleh ulama, antara perkataan Ibn Qayyim, tuan-tuan. Apa perkataan Ibn Qayyim Al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, apabila Allah Ta'ala menghendaki akan hambanya kebaikan, Allah mau kita jadi orang baik, lalu Allah bagi kepada kita kebaikan. Lalu kata ulama, dia akan menjadikan hamba itu mengakui akan dosa-dosa dia. Bila Allah mau kita jadi orang baik,
kita akan terdorong untuk mengakui segala dosa-dosa kita dengan Allah. Tuan-tuan, satu hari orang bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Tanya, siapa dia orang paling baik? Sayyidatina Aisyah kata, iaitu orang yang mengaku kesilapan dia dengan Allah dan dia rasa dia bersalah dengan Allah. Lalu sahabat bertanya, siapa orang paling jahat? Iaitu orang yang rasa diri dia baik. Dan apa yang disebut oleh Sayyidatina Aisyah ini, tuan-tuan, ada dirakamkan oleh Allah dalam Al-Quran. Orang yang Allah sayang, orang yang Allah kasih adalah orang yang kembali kepada Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Orang yang Allah benci adalah orang yang dia rasa diri dia baik. Siapa dia? Iblis. Dia habaq dengan Allah, aku lebih baik daripada Adam. Wa ana khairum minhu. Selama kita dalam hidup ni, nak habis pun tahun 2022, berapa kali kita rasa kita bersalah dengan Tuhan? Daripada 1 Januari 2022 sampailah tarikh hari ini 15 hari bulan 10. Berapakah kali kita rasa bersalah dengan Tuhan? Ya Allah, banyaknya salah aku dengan Kau ya Arhamar Rahimin. Ataupun dalam 10 bulan ni kita tak pernah rasa apa-apa pun. Kita rasa kita lah yang terbaik. Kita dah semayang, kita dah puasa, kita dah puasa Ramadan, kita dah keluar zakat. Kita lah hamba yang terbaik. Sebab itu, tuan-tuan, kisah iblis ini diberitahu oleh Allah kepada kita menjadi panduan. Kita ni takkan boleh hidup dalam dunia ni jika tidak ada rahmat Allah. Hebat kok mana pun kita, jika tidak ada rahmat Allah, nescaya kita tak boleh angkat tangan kita, jari kita ni pun kita tak boleh nak angkat untuk kita beribadah pada Allah. Siapa kata kita ada ilmu, kita boleh buat baik? Masa kita muda dulu, bukan kita tak tahu tinggal salat ni berdosa. Kita tinggal juga. Kita tinggal juga, tuan-tuan. Tapi Allah ni terlalu sayang kat kita. Sampai umur kita nak balik jumpa dengan dia. Yakni umur tua. Allah izin kat kita. Allah mudahkan tangan kita untuk mengangkat takbiratul ihram. La pun kita tahu, masa kita tinggal salat dulu pun kita tahu. Tetapi ketentuan kebaikan ini Allah tak kurniakan kepada kita. Kalau ikut akal dan munasabah dia, bila zaman muda ni kita kederat kita kuatlah. Kuih tua ni kederat kuih lemah lah. Tapi kuih lemah, tuan-tuan, kita kuih kuat pula angkat takbir. Masa kederat kita lemah kuat dulu, kita tak kuat untuk angkat tangan kita untuk kita sujud dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita kena terima kasih dengan Allah. Allah sebut dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bila engkau syukur atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Nikmat ni bukan duit saja. Nikmat ini, ibadat ini satu nikmat. Iman ini satu nikmat. Agama ini satu nikmat. Kita syukur dengan Allah. Allah akan tambahkan nikmat ini terus kepada kita hinggalah saat kita pejamkan dua mata kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Apa kata ulama bila Allah mau kita jadi orang yang baik, lalu Allah kurniakan kepada kita i'anah, kekuatan untuk menahan diri dari melakukan dosa yang lain. Allah berikan kita kekuatan untuk kita tidak melakukan dosa. Tuan-tuan, bila sebut saja dosa, kita mesti tengok dosa yang zahir. Tinggal semayang, tinggal puasa, tak keluar zakat, buka aurat, minum arak. Tapi kita terlupa dengan dosa yang batin. Kita terlupa dosa sombong kita. Kita terlupa dosa ujub kita. Rasa diri kita baik sangat. Rasa diri kita banyak amal saleh. Rasa diri kita banyak dah meratib. Kita terlupa dengan dosa hubud dunia kita. Kita terlupa dengan dosa tamak kita. Kita terlupa dengan dosa-dosa, ataupun lebih senang untuk kita faham dosa sifat mazmumah kita. Alhamdulillah, kita boleh semayang, tapi kita tak boleh berhenti maki orang, tuan-tuan. Kita boleh baca Quran, tapi mulut yang baca Quran inilah dalam masa yang sama yang dia buka aib orang lain. Allah terlalu marah dengan orang yang membuka aib orang lain. Sehingga kan Nabi kata dekat kita, seluruh amal salehnya diberikan kepada orang yang menggali kesalahan orang lain. Sebab apa? Sebab Nabi kata, seorang hamba Allah ini, waktu pagi dia buat kesalahan, petang-petang Allah tutup aib dia. Waktu malam dia buat kesalahan, pagi-pagi Allah tutup aib dia. Ketika Allah tutup aib hamba dia, kita usaha pergi gali aib dia. Sebab apa? Sebab seluruh hambanya akan Allah buka aibnya sampai satu masa kelak. Bila masa tu, tuan-tuan? Masa yang semua orang lupa kan? Yang Allah ingat kat kita tiap-tiap minggu pagi Jumaat, fadhuku bima nasitum liqa'a yaumikum hadha. Rasakan, kata Allah. Rasakan azab Allah. Kenapa? Sebab kita lupa akan adanya pertemuan ini. Pertemuan yang mana hari yang Allah buka aib semua orang. Dalam dunia ni, tuan-tuan, Allah tutup aib semua hamba dia. Tetapi akan sampai satu masa Allah akan buka aib kita satu persatu, dari mula akil balik sampailah saat kematian kita. Dan semua orang satu dunia akan tengok aib kita. Semua orang satu dunia akan melihat keburukan kita. Ketika itu saya pun tak boleh lari, tuan-tuan pun tak boleh lari. Dalam dunia ni, tuan-tuan, orang tahu aib kita. Orang tahu kejahatan kita. Kita tak boleh nak keluar rumah. Anak-anak kita akan berhenti sekolah kerana malu pak dia buat macam ni, macam ni, macam ni. Isteri kita tak mau jumpa kawan-kawan dia, sebab dia terlalu malu suami dia buat lagu ni, lagu ni, lagu ni. Tapi di akhirat besok kita nak pergi mana? Allah ini sayang kat kita. Dia cerita dah siap-siap apa yang akan berlaku kepada orang yang besok Allah buka aib dia. Allah buka keburukan dia dan semua orang tahu. Apa Allah kata?
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Bukan saya sebut tuan-tuan, ni Allah sebut dalam Quran. Allah ini terlalu sayang kat kita. Semua perjalanan hidup kita Allah terangkan dulu sebelum kita melalui perjalanan itu. Sayangnya kita, sayangnya Allah pada kita, perjalanan dunia ini disebut satu-satu daripada lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa Allah kata? Besok dekat akhirat, orang yang aib dia banyak. Dalam dunia ni jangan duk gaduhlah gali aib orang. Kita selesaikan aib kita dulu. Tuan-tuan, saya ada zaman silam saya. Tuan-tuan ada zaman silam tuan-tuan. Saya ada zaman silam saya. Tuan-tuan ada zaman silam tuan-tuan. Siapa yang simpan zaman silam kita? Kiraman katibin. Siapa yang simpan zaman silam kita? Siapa yang simpan kesalahan kita? Allah. Dan saat masanya Allah akan bentang seluruh zaman silam kita. Kalau zaman silam kita ini kebaikan, kita beruntung. Kalau zaman silam kita keburukan, kita adalah orang yang paling celaka. Ketika itu apa kata Allah? Orang yang aib dia banyak, kesalahan dia banyak. Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Dia akan benamkan mukanya di hadapan Allah. Di dalam tafsir Jalalain disebut apa? Dia akan sembamkan muka dia. Dia usaha. Dia sembunyikan wajahnya di hadapan Allah. Kalau kita orang Kedah, kita akan panggil apa tuan-tuan? Kita selum muka kita. Kita tak mau bagi orang tengok muka kita. Kita akan usaha tuan-tuan. Kita sembunyikan wajah kita di hadapan Tuhan. Pasal apa? Sebab kita malu dengan Allah. Kita terlalu malu dengan hadrah Allah. Ketika itu kita akan berkata, Rabbana absarna. Tuhan kami dah tengok sendiri dengan mata kepala kami. Tentang nikmat syurga, tentang azab neraka Allah. Wa sami'na. Kami dengar sendiri bagaimana ahli neraka ini dicampak seorang demi seorang. Kami dengar bagaimana sayunya suara mereka ini jatuh dalam neraka Engkau ya Allah. Ketika ia dilemparkan, orang yang mempunyai aib yang terlalu banyak dilemparkan oleh malaikat ke dalam nerakanya. Kami dengar ya Allah, wa sami'na. Allah. Suara itu sayup kedengaran jatuh ke dalam neraka-Mu ya Arhamar Rahimin. Lalu kita berkata di hadapan Allah, farji'na. Ya Allah, boleh tak Kau hidupkan kami semula ya Arhamar Rahimin. Kami nak balik ke alam dunia. Lalu Allah tanya kita untuk apa? Na'mal salihah. Kami nak jadi orang baik ya Allah. Kami nak buat baik ya Allah. Kami nak guna mata kami untuk kami melihat Al-Quran. Kami nak guna telinga kami untuk mendengar akan ayat-ayat-Mu dan hadis daripada kekasih-Mu ya Allah. Kami nak guna mulut kami untuk kami sebut nama-Mu ya Arhamar Rahimin.
Kami nak guna tubuh badan kami ini untuk sujud kepada Engkau, ya Allah. Ya Allah, tolonglah. Inna muqinun. Kami telah yakin dengan apa yang telah Engkau katakan, yang telah Engkau sebutkan melalui lisan kekasihmu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Allah didik kita dalam Quran. Tiap-tiap minggu Allah didik kita. Tiap-tiap pagi Jumaat sampai ayat innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukkiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Allah didik kita apa, tuan-tuan? Tuan-tuan, kalau takat nak sujud, ampun dosa, minggu ni, minggu lepas, minggu depan, Iqra surah yang paling pendek. Tapi Nabi warid kat kita as-sajadah. Tuan-tuan, jangan kira duk sujud tiap-tiap minggu. Tapi kita tak dapat apa yang disebutkan oleh Allah dalam as-sajadah. Orang yang boleh sujud pada pertengahan as-sajadah, apa kata Allah? Wa hum la yastakbirun. Mereka yang tak sombong dengan Allah. Lalu Allah nyatakan, tuan-tuan, balik ni saya, tuan-tuan, tengok sat makna surah As-Sajadah. Tiap-tiap minggu Allah peringat kat kita. Awal surah As-Sajadah Allah terangkan siapa dia. Allah terangkan tentang diri dia. Lepas Allah terangkan tentang diri dia, dia terangkan, dia ceritakan tentang kita, tentang kita ni siapa, dijadikan daripada apa, asal usul kita ni dari mana. Sampai ayat sujud Allah sebut la yastakbirun wa hum la yastakbirun, mereka yang tak sombong dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Habis kita bangun sujud, Allah terangkan kepada kita tentang ayat-ayat orang yang selamat dan orang yang tidak selamat. Tiap-tiap minggu, tuan-tuan. Tapi jika kita hanya membaca Al-Quran, tetapi kita tidak tadabbur Al-Quran, nescaya kita tidak termasuk dalam golongan orang yang Allah sebut pada ayat yang lain, yaitu golongan mu'minuna haqqa. Mereka yang benar-benar beriman dengan Allah, apabila mereka ini mendengar ayat Allah, apa kata Allah? Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Apabila dibacakan ayat Allah ke atas mereka, apa yang berlaku kepada orang yang beriman? Apa kata Allah? Zadatuhum imana. Mereka makin takut dengan Allah. Mereka makin sedar diri. Mereka rasa makin bersalah dengan Allah. Ya Allah, Kau terlalu baik dengan aku, ya Arhamar Rahimin. Tapi aku tak mampu nak buat kebaikan dan tak mampu nak balas seluruh kebaikan yang telah Engkau kurniakan atas aku. Tuan-tuan, kita ni bukan lama sangat. Ada kalangan kita dah 6 syiriah, yang dah nak masuk 6 syiriah, macam saya nak masuk 6 syiriah. Tuan-tuan, ada yang 7 siri, tuan-tuan. Ada yang 8, tuan-tuan. Kalau kita tanya diri kita, matilah kita dalam masa yang terdekat ini, apa yang kita nak bawa balik tunjuk dengan Tuhan? Sehari dua ni, tuan-tuan, jikalah kita ni Allah mai ambil kita, Allah mai ambil kita. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Kita nak tunjuk apa dengan Allah? Yang kita rasa kita boleh bangga, kita tunjukkan dengan Allah, aku nak masuk syurga. Dalam dunia ni, tuan-tuan, kita boleh tunjuk kereta kita, rumah kita, duit kita, tanah kita,
Ada berapa gelung tanah kita, berapa ekar tanah kita. Orang tengok hang kaya. Sana Allah tak tengok rumah kita. Allah tak tengok kereta kita. Allah tak tengok simpanan kita. Allah tak tengok tanah kita. Allah tengok apa kebaikan yang telah kita buat yang Allah terima. Kita pun kata, Ustaz, saya semayang tak tinggal. Betul? Dalam kesemayang tak tinggal ini, kita mengumpat pun tak tinggal. Kalau kita tak boleh tinggal mengumpat tentang apa semayang yang ada dalam hidup kita, kalau kita tak tinggal lagi hasad apa yang ada lagi di dalam ibadat yang ada dalam hidup kita, kerana Nabi habaq dekat kita, orang yang hasad dengki ni, amalnya akan dimakan seperti mana api yang dimakan oleh kayu kering yang dimakan oleh api, kata Nabi. Tuan-tuan, kita nak tunjuk apa dengan Tuhan? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Dalam setahun ni, ada tak kita dengar orang punya keburukan? Dalam setahun ni, ada tak kita cakap buruk orang lain? Ada, Ustaz. Bermula daripada hari itulah seluruh amal soleh kita habis kita berikan kepada orang yang kita kata. Yang tu kalam daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita nak bawa balik apa? Tunjuk dengan Tuhan. Kita rasa kita kemah. Kita rasa kita kemah, tuan-tuan. Kemah ini pada pandangan manusia, tetapi kita hina pada pandangan Allah. Kita kemah pada pandangan manusia. Allah tengok kita, tuan-tuan, dalam keadaan yang penuh dengan kehinaan. Seperti mana yang Allah nyatakan dalam surah At-Takatsur, Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Celakalah orang yang sibuk dengan urusan dunia ya. Dia ada fikir akal dia Allah bagi kita akal, tuan-tuan. Kita guna akal kita untuk apa? Allah tak gilakan kita. Allah tak cabut akal kita. Allah tak tarik akal kita. Tapi akal yang Allah berikan kepada kita, apa yang kita salurkan, di mana yang kita fikirkan, bertepatan tak dengan kehendak Allah yang Allah sebut dalam Al-Quran. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Kita guna tak akal kita mengikut kehendak Allah, ataupun tuan-tuan kita cuma guna akal kita macam mana nak cari duit sampai lah tak habis-habis. Tuan-tuan tak penatkah fikir pasal duit? Kita fikir pasal duit dari muda, tuan-tuan, sampailah. Tak letih ya, tuan-tuan? Tak letih ya? Tak penat kah? Tuan-tuan, Allah bagi kita duit, kita buat apa? Allah bagi duit pada Abdul Rahman bin Auf. Satu hari, tuan-tuan, Abdul Rahman bin Auf ini tertinggal takbiratul ula. Lalu Abdul Rahman bin Auf ini dia jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, disabitkan kelalaian aku menunggu akan harta perdagangan ini, harta perniagaan yang akan sampai
lalu aku telah tidak dapat untuk takbiratul ula bersama-sama dengan engkau ya Rasulullah. Aku hadiahkan seluruh harta aku ini kepada engkau untuk agama, untuk Allah dan Rasul. Tuan-tuan, kata kita buat apa? Kita nak kata kita macam Abdurrahman bin Auf. Tuan-tuan, Allah tanya lah esok kat kita. Duit aku bagi, umur aku bagi, sihat aku bagi. Tapi ketika agama aku runtuh, hang buat apa? Hang mau duit aku bagi, hang mau sihat aku bagi. Ketika mai wabak, kita semayang hajat, Allah angkat wabak atas kita. Doa apa? Aku kabulkan. Tapi ketika agama aku runtuh, kita buat apa dengan duit kita? Kita buat apa dengan badan kita? Dan kita buat apa dengan kesihatan kita? Tuan-tuan, ni bulan Maulid ni tuan-tuan. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Jikalah hari ini Nabi hidup, jika hari ini Nabi hidup tuan-tuan, apa hajat tuan-tuan? Dan kita semua cakap kita akan jumpa dengan Nabi. Teringin sangat. Dan saat kita dah nampak Nabi tuan-tuan, Nabi tanya kat kita, agama yang aku tinggalkan 1400 tahun dulu elok ya. Tapi lah aku tengok agama yang aku perjuangkan dah rosak. Anak-anak muda rosak, orang-orang tua rosak, perempuan-perempuan rosak. Nabi tanya, hampa buat apa? Agak-agak saya dan tuan-tuan nak jawab apa? Jika Nabi tanya kita soalan itu, saya dan tuan-tuan nak jawab apa? Aku perjuangkan Islam ini sehingga darah aku gugur di Madinah, di Taif, kata Nabi. Malaikat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mau tak aku ambilkan sebuah bukit di Taif ini, lalu aku hempapkan kepada seluruh penduduk Taif, kerana mereka telah membaling batu pada tubuhmu ya Rasulullah, sehingga darah engkau jatuh di bumi Taif. Rasulullah kata apa? Jangan kata. Tuan-tuan, kita dok pejuang Islam, apa pengorbanan kita? Tuan-tuan, jika Nabi lah tanya kat kita, apa pengorbanan hang jaga agama? Nescaya kita akan tertunduk malu di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apabila Allah mau kita jadi orang baik, lalu apa kata Ibn Qayyim Al-Jauzi, Allah kurniakan kepada dia sifat pemurah dengan apa yang ada pada diri dia.
Kita, tuan-tuan, bila Allah menghendaki kita jadi orang baik, Allah akan dorongkan kepada kita supaya kita ini gunakan harta kita pada jalan Allah. Saya sejak akhir-akhir ini saya selalu beritahu dengan jamaah masjid, antara amalan yang boleh terang kubur kita baca Quran. Tapi zaman akhir ini Nabi kata kat kita apa? La yatruku minal Quran illa rasmuhu. Tak ada tinggal dari Quran ni, tinggal resam saja. Tinggal mushaf saja, tuan-tuan. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, berapa lama dah kita tak pegang mushaf itu, tuan-tuan? Berapa lama dah kita tak pegang mushaf Quran? Kalaulah mereka ni mushaf ini boleh bercakap, mereka akan berkata kepada kita semua malam ni. Mereka akan berkata kepada kita, kenapalah tinggalkan kami? Kenapa tak mau sentuh kami? Kenapa tak mau cium kami seperti mana kita telah cium mereka pada zaman waktu kita kecil dulu? Tapi bila umur kita Allah bagi koi bertambah dan bertambah, kita tak pedulikan Quran. Jika mereka boleh bercakap, mereka akan bercakap dan kita dengar rintihan mereka. Sebab itu tuan-tuan, Al-Quran ini apa yang dijanjikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok semua orang dah kambuh kita, mereka akan tinggalkan kita. Tiba-tiba ada satu orang pemuda duduk dalam kubur kita. Kita terkejut, tuan-tuan. Kita tanya, hang siapa? Dia kata, akulah. Makhluk, kawan yang semua orang tak pedulikan aku masa hidup kamu. Tapi engkau yang pedulikan aku. Orang lain tak pedulikan aku, tapi engkau hak peduli dengan aku. Kita pun duk fikir siapa kawan kita yang paling rapat dengan kita, yang kita duk peduli kat dia. Kita pun tak ingat, tuan-tuan. Lalu dia kata kat kita, akulah Quran, dia kata. Semua orang pakat tinggal aku. Semua orang pakat tak peduli kat aku. Tapi hang seorang aja yang duk pegang aku, hang seorang yang duk tengok aku. Hang seorang aja yang duk bersihkan aku. Hari ini semua orang tinggalkan hang. Isteri hang tinggalkan hang, anak hang tinggalkan hang, adik-beradik hang tinggalkan hang. Tapi aku tak tinggalkan hang sampai hari kiamat. Tetapi teman yang akan temankan kita di dalam kubur ini, tuan-tuan, yang kita tak pedulikan. Tuan-tuan, jangan besok kita kat sana, kita kesunyian. Semua orang tak peduli dengan kita. Sebab itu kata Ibn Qayyim Al-Jauzi, apabila Allah mahu kita jadi orang baik, lalu dipeliharanya kita daripada dunia yang haram, mulalah kita hampir kepada dunia yang halal. Ketika itu segala urusan dunia kita ini dipelihara oleh Allah. Allah jaga rezeki kita. Dikurniakan kepada kita rezeki yang halal, tuan-tuan. Mulalah kita diberikan kepada kita akan makanan yang halal, harta yang halal. Ketika itulah, tuan-tuan, tubuh badan kita masuk perkara-perkara yang baik. Mulalah kita mudah untuk berbuat kebaikan. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, apa kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apabila Allah mahu kita jadi hamba yang baik,
Lalu kata Nabi, riwayat daripada Al-Hakim dan Dailimi dan Abi Hurairah radhiyallahu an, Nabi kata dia jadikan kekayaan dalam dirinya dan ketakwaan dalam hati dia. Bila Allah mau kita jadi orang baik, Allah kayakan hati kita ni tadi. Dan Allah jadikan kita orang yang takut dengan Allah. Siapa orang takut dengan Allah? Selalu kita mengaji, tinggal benda jahat, buat benda baik. Buat benda baik, tinggal benda jahat. Berbeza tuan-tuan tahap takut ni. Ada sebahagian ulama dia kata orang yang takut ni tuan-tuan, iaitu mereka yang takut besok saat mereka bertemu dengan Allah, Allah tak terima dia. Dah dalam Quran ni tuan-tuan. Apa kata Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maka ulama ni tuan-tuan yang paling mereka takut. Ketika besok kita balik jumpa dia, kita jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah tak mau pandang kita. Sebab apa Allah tak mau pandang kita? Sebab kita tak mau berubah. Kita tak mau berubah jadi hamba dia yang baik. Sampai sana Allah tak mau tengok kita. Ada tuan-tuan dalam hadis qudsi, Allah akan palingkan wajahnya daripada hamba-hambanya yang tidak mahu bertaubat kepada Allah. Allah tak mau tengok muka kita tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau kat sana Allah tak mau pandang kita, kita nak pergi mana? Tentu tempat kita dalam neraka tuan-tuan. Allah sebut dalam surah As-Sajdah, wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idhu fiha wa qila lahum zuqu 'adzaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Orang yang berdosa ni tuan-tuan, apa kata Nabi? Apa kata Allah? Orang fasik ni Allah lemparkan dia dalam neraka tuan-tuan. Tapi apa orang neraka buat? Orang neraka ni tuan-tuan, ahli neraka ni, dia usaha rabat tembok api neraka ni tuan-tuan. Dia akan panjat tembok api neraka. Kullama aradu an yakhruju minha. Tapi apa dia dapat? Dia panjat tuan-tuan tembok api neraka ni sampai atas. Malaikat yang jaga neraka ni wa'idhu fiha, dia tolak balik. Lalu malaikat kata apa? Zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadzibun. Rasakan azab api neraka yang dulu dalam dunia masa hidup kita dustakan. Kita tak pernah nak percaya. Siapa fasik ni tuan-tuan? Fasik ni orang yang kekalkan dosa kecil dan mengekalkan dosa besar. Saya tanya dari saya, tuan-tuan tanya dari tuan-tuan. Sombong dalam hati kita ni kita buang lagi. Sombong dalam hati kita ni kita buang lagi. Nabi kata apa? Orang yang sombong ini orang yang tak mau menerima kebenaran. Tuan-tuan, Nabi ugut kita.
Nabi kata kat kita, ancaman dari mulut Nabi. Nabi kata, tidak akan masuk syurga sekali-kali orang yang ada dalam hati dia kibria, sombong dan riak. Saya periksa diri saya, tuan-tuan periksalah diri tuan-tuan. Sebab kita takut kita tak boleh masuk syurga. Saya pun tak mau masuk neraka, tuan-tuan pun tak mau masuk neraka. Tak ada siapa mau masuk neraka. Jika kita tak mau masuk neraka dan kita mau masuk jannah Allah, kita kena berubah dari sekarang, tuan-tuan. Sebab masa dunia ni tak lama. Kita duduk akhir zaman ni, tuan-tuan. Kita nak tunggu apa lagi? Allah berikan kita, tuan-tuan, tanda yang dunia ni dah tak lama. Tapi apa yang terjadi kat kita? Kita dengar kan, tuan-tuan, hadis. Bila hampirnya kiamat, Nabi kata, padang pasir yang kering, hangat, padang Sahara ni, dia subur, dia hijau. Benda tu tengah duk jadi. Dubai hijau, tuan-tuan, Qatar hijau, Mekah hijau, Madinah kau hijau. Bila benda ni jadi, Nabi kata ke dekat kiamat. Tuan-tuan, bila benda ni jadi, hati kita rasa apa? Kita koi takut tak dengan Allah? Ataupun Allah zahirkanlah apa-apa sekalipun tentang alam ini, kita tak rasa apa? Bila kita tak rasa apa-apa, tuan-tuan, berhati-hatilah. Sebab kita takut kita tergolong dalam golongan hati yang telah dimatikan oleh Allah. Tuan-tuan, kita jangan lupa, orang yang semayang belakang Nabi, orang yang puasa dengan Nabi, orang yang makan sekali dengan Nabi, tapi dia ahli neraka, tuan-tuan. Tuan-tuan lupa ke Abdullah bin Ubay? Dia semayang jemaah dengan Nabi, tuan-tuan. Dia puasa dengan Nabi, tuan-tuan. Tapi hati dia kerah. Hati dia tak terima Allah, tak terima Rasul. Sampai Allah sebut dalam Al-Quran, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum. Kita tak mau, tuan-tuan, kita yang semayang ini Allah humban dalam neraka. Kita yang bayar zakat ini Allah humban di dalam neraka. Kita yang puasa ini Allah humban dalam neraka. Tuan-tuan, hadis yang terakhir, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Allah menghendaki kebaikan atas seorang hamba? Lalu kata Nabi, dia akan mempergunakan hamba itu. Dikatakan bagaimana Allah mempergunakan hamba itu. Lalu sahabat tanya, macam mana Allah guna hamba itu? Rasulullah menjawab, Allah akan memberinya taufik untuk melakukan amal saleh sebelum ia meninggal, sehingga Allah redha daripadanya segala amalannya. Bila Allah mau kita jadi orang baik, tuan-tuan, Allah akan berikan taufik untuk kita buat amal saleh. Sehinggalah dengan amal saleh yang kita buat ni, Allah redha kita. Allah sebut dalam Quran, tuan-tuan, radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khasya rabbah. Orang yang Allah redha, orang yang
Hati dia takut dengan Allah. Tuan-tuan, saya mati, tuan-tuan mati. Bila kita nak mati tak tahu. Satu ya, kita harap dengan Allah, biarlah kita mati, kita tak lupa dia. Sebab mati ni sakit, tuan-tuan. Allah tunjuk kat kita dalam dunia ya. Masa kita sakit ni, kita boleh ingat apa? Kita tak boleh ingat apa? Duit kita lupa. Semua kita lupa. Sebab kita ingat sakit kita. Betul tak, tuan-tuan? Kita tak ingat kan? Tuan-tuan, Allah bagi satu sakit dia, sakit gigi. Tuan-tuan, masa sakit gigi, tuan-tuan ingat tak duit, tuan-tuan? Tuan-tuan ingat tak tanah, tuan-tuan? Tuan-tuan ingat tak kereta hak baru beli 2 hari? Tak, tuan-tuan. Maka mati, sakitnya mati itu lebih dahsyat daripada tu. Kita duk ingat sakit tu saja. Yang paling kita takut, tuan-tuan, masa kita duk sakit mati tu, kita terlupa Allah Ta'ala. Yang ni paling kita takut. Kita nak lupa duit tak apalah. Kita nak lupa semua orang tak apalah. Tapi janganlah sampai kita lupa Allah Ta'ala. Ketika kita lupa Allah Ta'ala, tuan-tuan, kita tak mampu nak sebut nama dia sebab kita terlupa. Jadi sebelum saya tutup ni, tuan-tuan, saya nak berhenti dah. Saya teringat kalam ulama, tuan-tuan, dalam kitab Pelita Penuntut Ta'lim Muta'alim. Dia kata kalau mau kekuatan ingatan, mau ingatan kita kuat, tuan-tuan, jangan tinggal zikir ni. Selalu orang duk kata kuat ingat, kuat hafal. Saya tak pandang waktu tu, tuan-tuan. Saya baca zikir ni sebab saya mau ingatan saya kuat, tak lupa Allah Ta'ala. Benda lain lupa tak apa. Kita tak mau kita lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mau masa kita duk sakit mati tu. Tentang mati ni sakit, tuan-tuan. Memang sakit tu. Nabi gambar kat kita sakit mati tu. Tak ada siapa mau lalu sakit mati ni. Tuan-tuan, Nabi pun rasa sakit mati, tuan-tuan. Kita macam mana? Nabi pun rasa, tuan-tuan. Nabi rasa sakit tu, Nabi rasa. Kita ni tak tahu rasa macam mana. Cuma kita minta dengan Allah. Satu, kita minta apa? Saya, tuan-tuan, saya minta dengan Allah Ta'ala, kalau mati, saya tak maulah malaikat maut ni, dia mai kat kita dengan rupa yang asal. Biarlah dia menjelma kepada seorang pemuda yang hebat. Pemuda yang cantik. Sebabnya bila dia jelma kat kita dengan rupa yang asal, kita takut tu sampai kita boleh terlupa, tuan-tuan. Saya baca ya, tuan-tuan, zikir ni 3 kali. Sebab saya tak tahu bila mai Langkawi lagi. Mungkin balik ni, tuan-tuan dengar, Ahmad Rizam mati ya. Ahmad Rizam mana? Tu mai masjid kita baru ni. Mati dah. Dah mati dah. Takat tu lah, tuan-tuan. Orang tak akan ingat kita punya. Kita jangan harap orang ingat kita, tuan-tuan. Kita jangan harap orang boleh tolong kita. Sebelum Allah panggil kita ni, kita tolonglah diri kita sendiri dulu. Saya baca. Amantu billahil wahidil ahadil haq wahdahu la syarika lah wa kafartu bima siwahu
آمنت بالله الواحد الأحد الحق وحده لا شريك له وكفرت بما سواه آمنت بالله الواحد الأحد الحق وحده لا شريك له وكفرت بما سواه. Kalau saya, tuan-tuan, saya baca tiap-tiap waktu, ialah kita umur nak masuk 6 siri, maknanya mati dah dekat lah. Orang yang dah dekat mati ni, takkan dia tak mau berhati-hati. Tuan-tuan saya tak tahulah, mungkin tuan-tuan banyak umur. Jadi kita minta dengan Allah, ketika malaikat maut mai jumpa kita, hari kematian kita, kita masih lagi mampu ingat nama Allah. Kalau tak boleh pun tuan-tuan, kita sebut la ilaha illallah. Allah bagilah peluang kat kita sebut nama dia yang pendek, Allah. Roh kita lepas. Jangan kita doa Ada sahabat saya, tuan-tuan, dia tak tinggal selawat azamiyah yang saya baca tadi seumur hidup dia. Apa yang Allah bagi kat dia, tuan-tuan, waktu dia nak meninggal, hari Jumaat, balik semayang Jumaat, dia panggil isteri dia panggil anak-anak dia minta maaf. Dia cakap dengan isteri dia, abang minta maaf. Dia pun semua anak-anak dia kata, ayah minta maaf. Kemudian dia baring, tuan-tuan, dia baca selawat azamiyah ni 3 kali. Lepas dia baca selawat azamiyah ni 3 kali, dia baca tahlil 3 kali. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Dia pejam mata, tuan-tuan, tak berapa saat habis. Tuan-tuan, tak maukah kita mati macam tu? Yang tu kita harap dengan Allah. Dia, saya rasa cukup setakat ni. Sebelum saya berhenti, dah 3 permintaan saya. Pertama, saya minta semua jemaah yang hadir, dan sahabat-sahabat semua, tolong doakan saya, isteri, anak saya, menantu saya, cucu saya, anak-anak saya semua. Mudah-mudahan kami dapat jadi orang saleh. Kami dapat mati dalam keadaan seperti mata Allah matikan orang-orang saleh. Dan hidup selepas kematian kami seperti mana hidupnya orang saleh. Kedua, saya nak minta doa madrasah kami. Saya ada 2 madrasah dan 3 madrasah. 2 madrasah di Selangor dan 1 di Kuala Terengganu. 2 madrasah ini, satu umur dia 40 tahun, satu umur dia 24 tahun. Dan di Terengganu baru dalam 10 bulan
baru masih dalam pembinaan. Saya tengah duk bina, lah tengah duk buat surau, tapi kami akad masjid, kami niat masjid. Dalam proses pembinaan, siap nanti surau ni saya akan bina asrama, buat semualah, siap semua, barulah kami beroperasi. Saya nak minta doa tuan-tuan. Saya bukan minta duit tuan-tuan. Tuan-tuan jangan duk seriau. Nah, memang saya tak minta duit. Saya minta doa. Nah, tuan-tuan tolong doakan kami. Sebab apa saya perlu doa tuan-tuan? Sebab saya buat sekolah, saya tak ambil apa-apa bayaran. Daripada dulu, 40 tahun dulu, 24 tahun dulu, 40 tahun dulu, sekolah tu hak yang buat orang tua saya, almarhum Ustaz Ghazali Hazbullah. Hak tu sekolah tu, hak lah saya tu. Bukan saya ganti, saya tak mampu ganti tempat dia. Saya teruskan tempat dia. Apa dia buat, saya teruskan. Hak yang 24 tahun tu, yang tu saya buka sendiri. Hak yang di Pantai Timur ni, hak 10 bulan ni pun kita baru buka. Sebenarnya saya tak mau buka. Tapi jamaah di Kuala Terengganu minta sangat. Jadi saya pun beralah lah. Jadi kalau ikut keperluan, saya tak perlu nak buka dah sekolah lagi. Buat apa, saya dah ada 2. Tapi kerana saya sampaikan hajat jamaah-jamaah di sana. Jadi tuan-tuan tolong doa. Sebab saya tak buat, saya tak ambil apa-apa pun dari dulu lagi. Makan kami masak, kami bukan sistem pondok tuan-tuan, bukan. Kami masak, tempat tidur kami bagi, semua kami siapkan. Guru kami siapkan. Guru bukan percuma tuan-tuan. Saya bagi saguati sikit-sikit macam tu lah. Saya minta tuan-tuan tolong doa. Mudah-mudahan Allah matikan saya dalam saya buat kerja ni dalam keadaannya ikhlas. Ketiga, saya tadi abang dengan tuan-tuan, saya mai ni kerana silaturahim. Sebab saya bukan ustaz, saya bukan orang tunggu, jadi saya tak ada ilmu. Jadi apa yang tuan-tuan dengar malam ni sebenarnya tak ada manfaat apa pun. Tuan-tuan tak boleh apa pun, bawa balik pun tak boleh apa. Buat orang tak pandai bercakap. Jadi tak ada manfaat apa pun. Jadi tuan-tuan, mai saya ni kerana silaturahim. Jadi saya berharap pada pihak masjid, jadi jangan hulak kat saya sampai saya tak terima saguati masjid. Jadi jangan duk kelahi dengan saya lah lagi. Sebab saya memang di mana-mana saya pi memang macam ni perangai saya. Tak ustaz, tolonglah terima, minta maaf. Sebab apa tuan-tuan? Alasan yang paling besar saya tak terima. Saya bukan macam tuan-tuan, saya orang jahat. Jadi saya rasa Allah bagi jalan ini, peluang ini, saya boleh main masjid, saya boleh sebut nama Allah dan Nabi. Jadi saya harap apa yang saya buat setiap malam ini Allah kira sebagai amal saleh saya. Sebab saya mau mati dalam keadaan apa yang saya buatlah. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.